Namasa Lobster! It's still alive! 1, 2, 3. Yes! You know, they have already lined before even I cut. Before macam membesar tahu dia akan berbelah. Saya selalu sambal di dalam. Shut up. Shredded coconut and sambal. Kita nak buat macam kepala. Kelapa. Inti kelapa. Okay, sekarang kita masuk kepala dalam ikan. Bukan kepala. Kelapa. Kelapa dalam ikan. Have fun at school. Baru nak masukkan kita punya lobster. Ya. Yeah. Sekarang kita nak masak sweet potato fries. Masuk air fryer je 40 minit sebab ni instant. Is the sauce. Kita akan makan big lobster. Oh. Ini isi dia guys. Tak, dia ada tahi sikit. Mana tahi? Itu bukan tahi dia lah. Itu kepala otak dia dengan butter sahaja. And parsley. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia guys. Biasa je nyah. Rasa lobster lah. Tak lah yang. Manis. Manis. Manis seperti kamu. So let's try the fish. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap kah? Sedap gila. Tak rasa sedap ke? Sedap. Rasa biasa ke sedap? Masih sikit.